Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Akmal bin Muhammad Rasman. Saya akan membentangkan bahagian additional theory untuk lab 4 impact of jet. Okey, untuk additional theory, when a jet of water flowing with a steady velocity strikes a solid surface, the water is defect to flow along the surface. If friction is neglected by assuming an invisible fluid, and it is also assumed that there are no loss to shock, then the magnitude of the water velocity is changed. Pressure exerted by the water on the solid surface will everywhere be at right angle to the surface. Consider a jet of water that impacts a target surface, causing the direction of the jet to be changed through an angle. In the absence of friction, the magnitude of the velocity across the surface is equal to the incident velocity, VI. The impulse force exerted on the target will be equal and opposite to the force which acts on the water to impart the change in direction. Kemudian applying Newton's second law untuk direction of the incident jet. So Newton's second law, force sama dengan mass kali acceleration. Dia sama juga dengan mass flow rate kali dengan change in velocity. So F sama dengan m dot v2 tolak v1 ataupun F sama dengan pq v2 tolak v1. Rho q, maksud saya F sama dengan rho q v2 tolak v1. This is the resultant force acting on the fluid in the direction of motion. This force is made up of three components. Force 1, force exerted in the given direction on the fluid by any solid body touching the control volume. F2, force exerted in the given direction on the fluid by body force. Contohnya gravity. Untuk force 3 pula, force exerted in the given direction on the fluid by fluid pressure outside the control volume. By Newton's third law, the fluid will exert an equal and opposite reaction on its surrounding. The force exerted by the fluid on the solid body touching the control volume is equal and opposite to Fr. So the reaction force R is given by R sama dengan negative force resultant. R sama dengan m dot v1 tolak v2. So R sama dengan m dot vi tolak vi cos theta. R sama dengan rho q vi 1 tolak cos theta. Okey. Ini dia punya yang tadi tu ya. Dia punya resultant force. So R ini untuk R. So objektif kita dalam report ni, dalam eksperimen ni ialah to determine the reaction force produced by the impact of jet of water of a variety type of target vanes. To experimentally determine the distance of y that required to keep a target at a datum level while it is subjected to the impact of water jet. Yang ketiga, to determine which type and distance y is close to the theoretical. The experimentally measured force is compared with the theoretically calculated force. Okey, itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. My name is Muhammad Azmi and I will just terangkan tentang procedure. Okay, step pertama is the top of the plate transparent cylinder was taken off. Then the diameter of the nozzle was measured. The flat plate was assembled to the lever that carry the jonker weight. The top of the plate and the cylinder was assembled to the apparatus, and the hydraulic was supplied to the bench with connected inlet pipe of the apparatus. And the apparatus was first levered, that the lever was set to balance the position. The action was complete by placing the jonker weight, and it was zero. And any force generated by the impact of the jet on the vane was measured by moving the jonker weight along the lever until the toe leg show that it has been restored to its original position. Normal weight was
placed on the level first, which is initial weight is 10 gram and the incremental weight is 20 gram. The lever was displaced by the force on the van, which was then restore its balance position by sliding the jonker wall over the lever. Lepas tu dia masukkan pemberat biar dia nampak, biar air daripada pipe tu mencurah-curah, menolak ke atas. And the volume of the water time was recorded, determine the flow rate, and the weight of the lever was recorded. The procedure from the step 1 until step 7 was repeated from 120 curve cup and Hermes per cup. Okay, thank you. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Saya ucapkan kepada Puan Azizah selaku pensyarah fluid mekanik bagi Seksyen 7 UTHM. Saya Muhammad Fizul. Dan rakan-rakan saya akan menerangkan tentang eksperimen 4 fluid mekanik dan saya sendiri akan menerangkan result dan observation kami. Jadi seperti yang puan lihat daripada result kami telah menjalankan 3 eksperimen, iaitu kami dapat masukkan dalam 3 table. Jadi table yang pertama, data of saturated plate target. Table yang kedua, data of 120 degree conical cup target. Dengan table yang ketiga, data of hemispherical cup target. Jadi selepas kami mengikut prosedur yang telah ditetapkan, dapat kami data yang kami terima telah kami masukkan ke dalam table yang disediakan. Untuk pemerhatian pula, terdapat beberapa error yang kami dapat apabila kami mengumpul data semasa menjalankan eksperimen. Yang pertama, hydraulic water pump itu sendiri, instrumen itu sendiri. Ini disebabkan kerana maintenance yang kurang, menyebabkan water hydraulic bench surface dia kerana kurangnya maintenance ataupun kesilapan pada peralatan akan menyebabkan efek pada stream of the water, causing the irregular flow of the water. Jadi menyebabkan pengaliran hydraulic water tu, pengaliran hydraulic air tu melalui instrumen tidak sekata lah, irregular. Lepas tu, presence of impurities in the reservoir and fluid disebabkan habuk-habuk yang ada pada reservoir dengan fluid ni akan menyebabkan flow of water, pengaliran air tu tidak sekata. Okey, lepas tu the pump juga tidak menunjukkan consistent flow rate dia, consistent yang flow rate lah. Kerana dia meningkatkan difficulty, tahap kesukaran untuk steady flow, untuk flow air tu maintain steady, maintain bergerak dengan baik lah. Sebabnya kerana habuk-habuk lah. Selepas tu keadaan pump tu sendiri menghasilkan getaran melalui bench. Lepas tu ia juga menyebabkan air tu mengalir dengan tidak sekata lah melalui flow dalam hydraulic. Lepas tu leakage, presence of leakage. Disebabkan leak air menyebabkan water tersebut efek dia memberi kesan kepada eksperimen kami, iaitu daripada result eksperimen kami disebabkan leak air tu, leaking air tu yang keluar. Dan eksperimen juga mengalami overtime, maksudnya berlebihan masa kerana leaking air tu dan menyebabkan kekurangan air. Lepas tu environmental disebabkan persekitaran juga menyebabkan result eksperimen kami akan terkesan kerana kipas, keadaan kipas dalam bilik menyebabkan water surface, keadaan air dalam itu tidak baiklah. Dan kerana persekitaran angin pengudaran yang tidak baik dalam makmal kami. Jadi itu yang pemerhatian kami dapat daripada semasa menjalankan eksperimen. Dan
kami telah masukkan ke dalam data. Itu saja untuk result dan observation kami. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Faiz Zudian bin Hamid dan saya akan menerangkan bahagian calculation. Jadi untuk bahagian calculation ni, apa yang kita tukarkan adalah gunakan dengan nilai force melalui teori calculation dan juga nilai force melalui actual calculation. Jadi untuk nilai force berkenaan dengan teori calculation, kita akan menggunakan formula velocity bersama dengan Q over A ataupun di M dot bahagi dengan rho area, dan di mana nilai M dot, rho dan juga area tu boleh kita didapatkan suatu melakukan eksperimen. Jadi berdasarkan formula yang telah dirungkaikan dengan masukkan nilai yang ada pada data eksperimen, kita mendapati bahawa nilai velocity untuk table 2 flat plate adalah sebanyak 2.78. Seterusnya untuk nilai velocity initial ataupun UO, kita akan menggunakan formula U tolak dengan 2GS dan kita akan square rootkan nilai tersebut, dan pada akhir jawapan kita akan dapat nilai velocity initial sebanyak 2.654. Jadi untuk kita kira nilai force secara teori, kita akan menggunakan formula M dot UO, di mana nilai force teori kita akan dapat sebanyak 0.579. Dan untuk nilai actual force, kita akan menggunakan formula 4GY, di mana kita dapat nilai actual force sebanyak 0.392. Jadi kita boleh dapat dekat situ ada sedikit berlaku perbezaan data yang disebabkan oleh ralat dalam eksperimen. Seterusnya untuk table 3 iaitu 120 conical cup. Untuk nilai velocity U, kita menggunakan formula yang sama dan jumlahnya kita dapat 1.913. Dan untuk nilai velocity initial UO, kita mendapat sebanyak 1.724. Jadi untuk nilai force theory yang menggunakan formula M dot UO, kita dapat sebanyak 0.259 dan kita darabkan dengan 1.5, iaitu jumlah yang tepat adalah sebanyak 0.389. Seterusnya untuk nilai force actual menggunakan formula 4GY, kita dapat nilai sebanyak 0.392, di mana antara nilai teori dan nilai actual kita dapati hampir sama namun masih terdapat sedikit perbezaan. Yang seterusnya untuk table 4, untuk hemispherical cup, untuk nilai velocity U, kita mendapat jumlah sebanyak 2.002. Dan untuk nilai velocity initial, kita dapat jumlah sebanyak 1.822. Jadi untuk nilai force theory, iaitu F dot U initial, kita mendapat jumlah sebanyak 0.286 dan didarabkan dengan 2. Jadi jumlah keseluruhan untuk force theory adalah sebanyak 0.572. Manakala untuk nilai force actual, kita dapat nilai sebanyak 0.392. Dan ketiga-tiga table ini kita dapati bahawa nilai teori dan juga actual terdapat perbezaan disebabkan oleh ralat-ralat yang berlaku sewaktu menjalankan eksperimen. Jadi itu sahaja untuk bahagian calculation. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum. Bersama saya Ali Waziri Azrin. Jadi untuk perbincangan ini, saya akan membentangkan tentang satu topik yang ketujuh, iaitu discussion. Baiklah, sebelum tu ini adalah paparan graf yang kami dapat. Yang pertama adalah graf force versus mass times velocity bagi flat plate target. Yang kedua adalah force versus mass times velocity bagi 120 degrees conical cup target. Dan yang terakhir adalah force versus mass times velocity bagi hemispherical cup target. Jadi dapat berdasarkan ketiga graf tersebut dapat disimpulkan bahawa nilai teori dan nilai actual adalah berkadar secara langsung. Ini kerana apabila nilai mass versus velocity bertambah, maka force juga akan bertambah. Jadi kita teruskan lagi dengan subtopik yang ke-8, iaitu question. Bagi subtopik ini, kita akan membandingkan di antara nilai teori dan juga nilai actual. Jadi berdasarkan apa yang kita lihat sebentar tadi, nilai bagi teori adalah lebih tinggi daripada nilai actual.
Ini sebagai contoh, bagi graf yang pertama kita dapat lihat bahawa nilai teori yang tertinggi adalah 1.69, manakala nilai tertinggi bagi actual adalah 1.57. Jadi di situ kita dapat lihat perbezaan yang mana nilai teori adalah lebih tinggi daripada nilai actual. Jadi dapat dikatakan bahawa kecurunan bagi theoretical value adalah lebih tinggi daripada kecurunan bagi actual value. Jadi namun dapat kita lihat daripada graf, kedua-dua graf ini adalah berkadar secara langsung. Sekian, terima kasih. Kita akan teruskan dengan subtopik yang ke-9, konklusi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Pada kali ini saya akan membentangkan bahagian yang terakhir iaitu conclusion dan recommendation. Jadi secara keseluruhannya, eksperimen yang dijalankan berjaya dijalankan sepenuhnya walaupun data yang dikumpul agak berbeza dengan theoretical value ataupun jumlah teori yang sebenar. Perbezaan ini berlaku mungkin disebabkan oleh beberapa faktor. Yang pertamanya adalah parallel error, di mana parallel error ini berlaku disebabkan observer yang membaca bacaan air pada water level tidak selari dengan mata observer tersebut. Selain itu, kesilapan juga boleh berlaku sewaktu kita membetulkan level gauge pada white line yang berada di side of the wave band. Selain itu, kesilapan ini juga mungkin berlaku disebabkan sewaktu kita tutup water valve. Kadang-kadang water valve yang ditutup tu tidak ditutup dengan sepenuhnya dan ini boleh menyebabkan efek kepada time taken untuk water dikumpul. Jadi memandangkan kesilapan yang berlaku terhadap eksperimen tersebut menyebabkan berlakunya ralat pada data, terdapat beberapa recommendation untuk kita mengatasi masalah tersebut. Yang pertama adalah memastikan bahawa mata pembaca hendaklah 90 darjah selari dengan water level. Dan yang seterusnya, kita hendaklah pastikan supaya semua apparatus berfungsi dengan baik. Jadi selain itu, terdapat juga beberapa precaution yang perlu kita ambil sewaktu melakukan eksperimen. Yang pertama adalah kita hendaklah mengelakkan untuk menggegarkan water bench supaya water level itu dia berada dalam keadaan yang balance. Yang seterusnya, kita hendaklah membetulkan adjusting nut above the spring correctly supaya nut yang digunakan adalah bersih dan berada dalam keadaan yang sempurna. Dan yang terakhir sekali, kita hendaklah mengelakkan zero error ataupun systematic error yang berlaku sewaktu melakukan eksperimen untuk memastikan berat berada dalam keadaan posisi yang betul. Jadi bila kita melakukan bacaan, kita boleh mengurangkan minimum error dan mendapatkan bacaan yang lebih tepat untuk kita mengurangkan perbezaan antara gradient of absolute value. Walau bagaimanapun, eksperimen yang kita lakukan ini berjaya memandangkan bila kita melakukan sinopsis, when the greater surface area of the vane plate, the larger the force that can withstand by the plate. Jadi itu sahaja untuk bahagian conclusion dan recommendation pada lab kali ini. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.